Oke, okay, sekarang kami dekat Alistak. Alistak. Yang dengan ni. Tunggu flat. Jam baru pukul berapa? Okay, sekarang kami dah kat dalam. Tadi pukul ni, sekarang ni lah. Pukul 7, flat pukul 8.5 minit. So, papa nanti kita roja-roja. Okay, sekarang kita dah lepas, dah masuk gate. So, kita gerak dulu. Sampai KL nanti kita jumpa lagi. Ciao. Okay, sekarang kami dah dalam kapal. Sekarang jam macam 7.45. 7.50 macam tu. So, nampaknya dalam tiket tu 8. Tapi sekarang flight awal. So, tak delay lah. Okay guys, sekarang jam menunjukkan 12.08 minit. So, flight kami pukul 7.40. Isyang. So, kita menunggu. Tunggu flight kita. So, jumpa nanti. Okay guys, sekarang jam dah tunjukkan. Dah berapa lama dah kami duduk tunggu ni. Ada orang tu daripada tidur, dah bangun balik. Mesti makan Maggi. Okay guys, lagi 3 jam. 3 jam. So, see you soon guys. Ciao. Where are we going? Kampung. Kampung. Okay guys, sekarang kami dah masuk flight. Dah masuk flight guys. Kena sidai. Berapa lama tadi kena sidai? 10 jam. So, 10. Sekarang tidur. Yeah, it's time.